Bu. Vo. Di. Có. Sh. O. Show. T. O. To. L. O. La. M. O. Ma. Na. R. Nar. Yu. T. Yut. K. Lu. Klu. Ru. Ka. Ruka. Da. Ru. Daru. Vi. Dra. Vidra. L. A. B. A. K. Lábak. V. A. Z. A. Váza. Z. Öld. B. K. Zöld béka. Ellipszis. Háromszög. Félkör. Csillag.